Ati, apa? Ati mandiri. Masih jelas saja lah kata kamu. Kau ini siapa pun? Ati mandiri. Ati mandiri semua. Hei, kau mana apa? Apa tak sih? Siapa dora? Sama kena pun rumah. Kau mana dia? Alilah. Kau mah. Benda tu pun kau mana yang jantan dah tak apa nak? Ça, c'est une personne d'effort. Alors, il n'y a pas.